Saya amat kecewa dengan kehakiman dalam kes SRC kerana pihak kami yakni yang diketuai oleh Tan Sri Syafiee, peguam-peguam saya telah memberi hujah-hujah yang boleh membawa kepada banyak keraguan dalam kes ini. Namun ia tidak diterima. Namun demikian, rayuan ke mahkamah rayuan akan kita lakukan secepat mungkin, dan saya berharap bahawa kes di rayuan ini akan didengari dengan berapa segera yang boleh, kerana saya ingin teruskan usaha untuk membersihkan nama saya, dan perjuangan ini akan tetap saya teruskan. Seperkara yang saya nak maklumkan bahawa dalam mahkamah tadi, hakim telah mengizinkan saya untuk menyatakan sepatah dua kata pada penghujung pembicaraan, dan antara perkara yang saya sebut adalah kejayaan ataupun pencapaian waktu saya menjadi Perdana Menteri selama 9 tahun. Dan kedua, saya telah mengulangi sumpah saya, iaitu wallahi wa billahi wa tallahi, bahawa saya tidak meminta maupun saya telah ditawarkan ataupun dalam pengetahuan saya tentang duit 42 juta yang dikatakan masuk dalam akaun saya. Jadi ini satu pengakuan yang saya telah lahirkan kerana saya nak menyatakan dengan setegas-tegasnya bahawa pendirian saya, pengakuan ini adalah pengakuan yang benar. Dan saya sanggup melafazkan sumpah ini bukan sekali tapi dua kali petang tadi supaya ianya dirakamkan sebagai satu pengakuan yang tegas, yang benar yang saya telah lakukan.